ke semua. Ha, kali ni akan bawakan apa ni? Ha, buaian bayi elektronik. Ha, boleh gunakan pakai elektrik punya. Ha, ni besi, besi elektronik. So ibu-ibu tak payahlah nak renjuk-renjuk baby tu. Nanti korang boleh dah buat kerja lain. Okay? So macam Ali dah disebabkan dalam minggu ni banyak sangat permintaan baby buaian elektronik ni. So kita akan tunjukkan sebab ada yang tanya, "Kak, macam mana nak pakai? Macam nak pasang?" Ha, okey. Cara cara nak pasang hari ni akak akan tunjukkan macam mana nak pasang. Okey, korang ada besi buaian, okey. Ni kita panggil baby cradle. Okey, baby cradle ni memang kalau korang beli satu set dia ada dia punya datang sekali dengan kita panggil hanger ni. Hanger, lepas tu dengan spring. So, bila korang pakai elektronik buaian, elektrik kan, korang kena remove ni. Okey, kena buka. Okey, kita buka dulu. Tak boleh pakai, kalau nak pakai buaian elektronik, elektrik, korang kena buka semua ni. Okey, sebab kita kena pakai macam elektrik tu punya besi lah. Kita nak pakai, kita nak pakai yang ni je. Yang ini je kita ambil. Okey, macam mana nak pakai, kita tunjuk ya. Okey, ni motor buaian elektrik. Ni motor dia. So, kita akan sangkut. Dia ada sangkut ya. Korang kena sangkut dia. Okey, dia datang dengan ni, kita panggil besi buaian. Okey, dia ada beberapa besi spring ni. Okey, dia datang berapa spring. Kalau macam dekat tangan akak ni, lebih kurang ada 7 besi. So, bukan korang boleh pakai semua ya. Korang kena follow manual dia. Okey, dekat sini diorang ada show berat. Nampak? Okey, so sekarang kita nak masukkan baby contoh kita lebih kurang 3 kilo. So, kita akan guna 2 spring. Okey, kuantiti boleh follow dekat sini. Berat lebih kurang 2 ke 4 kilo. So, kita pakai 2 spring. Okey, kalau macam datang, dia datang macam ni. So, kita buka satu spring ni. Okey, korang pasang kena seimbang. Nampak? Ni, ha ni. Seimbang. So, jangan pasang sengit-sengit pula. Nanti dia macam ni. Okey, pasang lubang dekat seimbang macam ni. So, ni. Cangkuk bulat sini masuk. Okey, masuk. Okey. Dia ada dia punya S. Okey, ni S dia, dia punya S. Okey, korang kena tengok masa nak masukkan hanger dia ni, korang kena tengok tali dia belah mana. Ha, okey. Contoh macam ni. Okey, kita akan masukkan hanger tu dekat sini. Macam ni. So pastikan yang tempat cangkuk dia punya tali ni mesti menghadap sama. Okey. So, kita akan masuk ikut sini, belakang. Begini. Okay, so ni akan masuk ikut sini S. Bawah sini, bukan sini ya. Sini. Korang akan masukkan yang bawah ni, bukan korang masukkan yang dia punya ring atas ni ya. Adakah semua yang silap pasang, dia pergi tarik yang belah atas ni. Sampai bawah. Haa, dah tak boleh pakai. Okay. So, kita masukkan tali yang bawah ni. Okay, masukkan dia. Okay, kita dah on switch kita. So, kita masukkan baby comel kita di dalam. On sini, dia ada speed dia. Berapa laju yang korang nak. Okay, korang boleh nampak sini. Motor dia dah hidup. Merah tu dah on lah maksudnya. Macam tu. Korang boleh follow speed yang korang nak lah. Berapa laju. Tapi normally kalau baby tak begitu laju lah macam ni. Ni, tu sebab dia perlukan besi, berapa besi. Kalau macam korang masuk banyak besi, dia tak akan berenjut. Tak boleh berenjut. So, follow berat baby dengan berapa besi korang pasang. Okay. Done. Okay, kita dekat shop kita, kita ada dua motor lah. Satu yang penguin, okay, satu yang polo. Okay, apa beza dua motor ni? Okay, kalau yang penguin, dia ada timer. Dekat sini. Berapa lama, macam contoh kalau macam korang nak letak anak dalam setengah jam untuk berenjuk, lepas tu dia akan switch off sendiri. So, korang kena set kat sini ya. Timer dia kat sini. Berapa lama korang nak dia berhayun di situ. Okay, lagi satu, penguin ni, dia ada night light kat sini. Bila korang tekan ni butang, dia akan ada lampu light kat sini. Tu function dia. Okay, kalau polo ni, dia satu set je macam ni. So, dia tak ada light, dia tak ada timer. Dan korang, dia ada speed sahaja. Korang boleh follow speed yang korang nak. Berapa laju yang korang nak, korang boleh pusing di sini. Okay, kedua-dua ni, warranty dalam 1 tahun. Okay, sampai di sini dulu untuk video kali ni. Kita akan jumpa di next video. Bye.